Datuk Muhammad Rafiq Naizam Mohidin bersama Delegasi Perdagangan dan Pelaburan Negeri Melaka baru-baru ini melakukan kunjung hormat terhadap Datuk Bandar Itabashi Takeshi Sakamoto di Tokyo, Jepun. Dalam pertemuan selama satu jam di Pejabat Datuk Bandar itu, beliau memaklumkan Takeshi berhasrat melakukan kunjungan balas ke Melaka tahun hadapan bersama Delegasi Perniagaan dan Pelabur-Pelabur Jepun. Antara kerjasama yang kita akan adakan ialah kita telah pun menjemput Datuk Bandar Itabashi, Saudara Sakamoto untuk datang ke Melaka bersama dengan Delegasi Perniagaan yang lain, dan kita akan aturkan sesi taklimat pelaburan, peluang-peluang pelaburan yang ada di negeri Melaka sama ada dalam sektor pembuatan ataupun sektor perkhidmatan, agar Melaka dapat lebih peluang untuk menjalinkan kerjasama pelaburan antara Melaka dan Jepun, khususnya Itabashi. Dalam misi pelaburan Melaka ke Jepun itu, Datuk Muhammad Rafiq turut mempromosi platform galakan Pelaburan Melaka International Business Summit MIBS yang akan diadakan pada November 2020 di Melaka bersempena sidang kemuncak APEC 2020.